Hari ni kita nak cerita macam mana nak kontrol lampu menggunakan Arduino Uno. Ha, tapi kita tak sambung lampu, kita sambungkan LED je dulu. Kita kontrol lampu ni menggunakan IR remote sensor dan remote control kita. Okey. Macam mana cara dia? Kita dah programkan Arduino ni. Sekarang kita nak powerkan dia. Kita guna power bank je. So, cocok. Okey. Sekarang dia dah run kan program yang kita dah upload. Okey, tekan button. 1 2 3 3 2 1. Dia toggle. Okey. Menggunakan remote control. So, ini remote control. Sebenarnya remote control lain pun boleh pakai.